Assalamualaikum, selamat pagi pendengar penonton yang bersama kami menerusi Rampai Pagi yang disiarkan secara langsung pada pagi ini. Hari ini pertemuan kita hari Khamis iaitu 11 Syaban 1442 Hijriah bersamaan dengan 25 Mac 2021. Kita masih lagi bersama ya menerusi Rampai Pagi yang kita siarkan pada pagi ini. Ada satu lagi sebetulnya segmen yang akan kita bawakan. Kenapa ya? Saya nak mau komen apa-apa. Saya mau komen apa-apa. Okey. Ya, kedapatan atau Tidak apa-apa ya. Jurah Hebat Radio. Sebab apa? Ya penonton juga mendengarkan. Mendengar, betul. Jadi setelah tadi kita mengikuti siaran berita bersama dengan rakan kita Mesra Muhammad. Ya. Dan sebelum kita bersama dalam tazkirah yang akan kita bawakan pada pagi ini, bagaimana jika kita ikuti satu package program, iaitu Hari Kesedaran Perkongsian Kanser Sedunia. Ya. Jadi kita bagaimana jika kita bawakan audio untuk menyaksikannya. Jadi kami akan kembali audio selepas ini. Hari Kanser Sedunia disambut di seluruh dunia pada 4 Februari dengan tujuan mengajak orang ramai untuk menyokong dan sama-sama mengambil bahagian dalam usaha mencegah dan mengawal penyakit kanser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita kembali dalam package program Rampai Pagi. Program kali ini saya membawakan audio penonton Hari Kesedaran Perkongsian Kanser Sedunia. Kalau bukan kita, siapa lagi? Mari saya bawa bersama-sama melihat aktiviti-aktiviti yang diadakan. Jom. Kanser merupakan salah satu penyakit kronik yang ditakuti dan boleh memberi impak negatif yang tinggi kepada pesakit, keluarga dan negara. Menurut statistik yang diperolehi dari Daftar Kanser Negara Brunei Darussalam pada tahun 2019, sejumlah 704 orang berbanding dengan 644 orang pada tahun 2018, warga negara dan penduduk tetap di negara Brunei Darussalam telah dikesan menghidap penyakit kanser. Today we are celebrating World Cancer Day. World Cancer Day is celebrated all over the world on the 4th of February. This is an initiative which was started by UICC, which is the Union of International Cancer Control, right from 1932. So all over the world, on this day, people celebrate by having functions, getting cancer survivors, getting the public to help support this event so that there is increased awareness about cancer and there will be more support for cancer survivors. So in Brunei Darussalam, over the past few years, we have been celebrating this event, and today, by God's grace, we have been very lucky that we have a lot of ministers and the government support and VIPs who attended this function, together with the cancer survivors and the public. So it's a very nice event to see a lot of people turn up on a Sunday to support this event. Pada tahun 2019, antara jenis-jenis penyakit kanser yang tertinggi di kalangan lelaki adalah kolorektal 74 kes, prostat 30 kes dan paru-paru 25 kes. Di kalangan perempuan pula, penyakit kanser yang tertinggi adalah payudara 105 kes, diikuti oleh kolorektal 57 kes dan kanser korpus uteri atau rahim 45 kes. Hari Kesedaran Perkongsian Kanser Sedunia. Bersama saya sekarang ini ialah salah seorang cancer survivor. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, boleh perkenalkan diri Puan? Saya Ajah Aminah binti Haji Mumin, salah seorang pada cancer survivor dan juga sebagai Presiden Breast Cancer Support Group di negara Brunei Darussalam. Alhamdulillah. Sebenarnya saya telah disahkan mengidap kanser payudara pada tahun 2012 dan sejak itu untuk
mengatasi masalah saya masa menghadapi kanser payudara. Saya semangat saya tu disokong dan didukung oleh suami sendiri dan keluarga. Jadi ini adalah salah satu cara untuk mengatasi bagaimana kesembuhan pada diri saya sendiri, dan di samping itu saya sentiasa merapatkan diri dan sentiasa membaca Al-Quran dan juga indah meninggalkan apa yang juga suruhan Allah SWT. Jika sebelum ini kita cuai dengan keadaan kita sendiri, dengan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT, tapi setelah mendapat sakit kita itu kita tu diberi seperti diberi amaran oleh Allah SWT, dan kita diberi sebagai salah satu ujian kepada kita juga. Dan akhirnya saya dengan kesungguhan hati, dengan semangat yang ada, dengan sokongan daripada keluarga, alhamdulillah saya sembuh sepenuhnya. Sementara itu, risiko bagi seorang lelaki untuk menghidap kanser di sepanjang hayatnya ialah 27% atau 1 dalam 4 lelaki. Manakala risiko bagi perempuan pula ialah 29% atau 1 dalam 3 perempuan. Satu per 3 kematian kanser adalah dikaitkan dengan amalan berisiko, iaitu berat badan yang berlebihan, kurang pengambilan buah-buahan dan sayur-sayuran, kurang melakukan aktiviti fizikal, pengambilan tembakau atau merokok, serta pengambilan alkohol. Okay, so basically all cancers, the commonest ones, one is people always say hereditary. Can it be hereditary? Actually, hereditary forms only about 5 to 10% of cancer cases if you have a strong family history in some cancers. But in most of the cases, it is the environmental. When you say environmental, is commonest one will be things like you can avoid is smoking. Now we know smoking causes a lot of cancers. In fact, 1/3 of cancers can be prevented if you stop smoking. Lung cancer, cervix cancer, colon cancer, even breast cancer, all are due to increased smoking. The other one is obviously diet. Now we all know that high red meat intake, high fat intake, obesity, all these things tend to cause higher risk of cancer. And obviously the other important thing is healthy lifestyle is activity, physical activity. So many of us, we know obesity rates have increased in Brunei. So we need to encourage healthy lifestyle, which means good exercise, healthy diet, and also very important is to go for early detection programs. So you can detect your cancer early. Pengambilan tembakau merupakan faktor risiko paling penting untuk kejadian kanser dan menyumbang kepada 22% kematian akibat kanser. Secara amnya, faktor-faktor risiko kanser adalah serupa dengan faktor risiko penyakit kronik yang lain. Sebagai langkah pencegahan, Kementerian Kesihatan sentiasa komited dalam menggalakkan orang ramai supaya mengamalkan gaya hidup sihat. Awal-awal tu difficult sikit. Tapi my first, second, third chemo tu okay. My fourth one baru dah ada selera makan apa semua kan. Baru dah lose weight. Tapi even though dalam chemo tu, after 1 week, I go to wedding apa. Anda di rumah. Jalan-jalan sama kawan apa kan. Yang very support from family and friends lah. Support daripada anak-anak, semua keluarga lah. Sebenarnya lukisan ini dibuat dalam masa sejam. Tidak ada idea yang tersedia. Masa tu kami dibagi peluang untuk menghasilkan sebuah lukisan yang dari apa yang tersentuh dari diri kami sendirilah. Dan masa tu saya memikirkan saat menghadapi masa sakit itu bersendirian, dan saya melukis apa yang terjadi masa itu. Hari Kanser Sedunia tahun ini mengekalkan tema I Am and I Will, Saya Akan dan Saya Boleh, yang mengajak semua individu memainkan peranan masing-masing dalam mencegah
dan mengawal kanser di negara ini. Pesanan Kementerian Kesihatan kepada semua, jadikan pencegahan kanser sebagai salah satu agenda utama dalam kehidupan seharian dengan mengamalkan gaya hidup yang sihat. Segera menemui doktor bagi mendapatkan nasihat dan pemeriksaan lanjut sekiranya mempunyai tanda dan gejala kanser. Jalani ujian saringan kanser yang telah disediakan dan dapatkan rawatan yang terbukti berkesan di hospital sekiranya disahkan menghidap kanser dan sentiasa patuh dengan jadual rawatan yang diberikan. Pencegahan dan pengesanan awal boleh menyelamatkan nyawa. Mainkan peranan Auda untuk memilih yang terbaik. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.